leaving Satun today. So hope for a safe journey. Dah, Tuhan naik. InsyaAllah. Cerah masa depan apa? Cerah. Sampai paling padu. Thank you.
tapi kenikmatan. Gila. Makan burger, kenikmatan burger. CP burger.
Bye, 120 baht. Next. Beef steak. Eh, memang. Beef steak yang sudah sampai, Okay, siap. Satu, dua, tiga. Okay, satu. Eh, timer siap. Memang saja nak menguji kau. Hamsap. Hawau. Menggeletar si lutut gua. Jayap. Ngam. Siap. Lutut aku siap. Mana? Situ juga. Eh, mana? Dari mana? Angle mana? Mana lah boleh. Jadi skateboard. Jadi skateboard. Kita lutut dah tak kuat. Tekan lah bagi dia sing kita bergandengan. Okay. Bergandengan. Satu. Okay. Okay. One, two, three. One. Tu, tu, cek, cek, tu, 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 thank you.
sekejap, break sekejap. Amazon pun ada. Nanti Wadi waktu tu. Silap ni anak dia ada besar bersama. Apa dia? Tak, anak kau yang besar, yang kecil dia tu. Kau cakap Wadi ni nombor buah. Confirm cair. Capit lagi air toyo kau pergi sencan kan. Bang, ni pokok beras ni bang. Tak ada lah, macam rumput dia. Siap tu, tak apa aku pusing. Cari yang dah dia ni. Haa, ni. Haa, ni. Oh, betul lah. Ni kau sentanam padi bang. This is my first time here, you know. Cik. Ni, ni. Dengan masuk ni. Ha? Masuk ni. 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 Ada batu baru lah. Oh lagi pokok lah. Buang aja lah. Tak tahu ni aku dah kuyup ni. Sebi-sebi basah ni. Gapai-gapai. Oh, ada kering tu. Ha, basah ni. Kira-kira dia.